Dalam kemeriahan masyarakat menzahirkan semangat patriotisma di bawah payung kemerdekaan terselit satu perhimpunan selamatan Malaysia diadakan pada hari yang sama. Seperti yang anda lihat merupakan salah satu hak utama manusia dalam perlembagaan persekutuan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nona Biah Munirah binti Annan dari Bachelor of Teaching Primary Education. Jadi pada hari ini saya akan menerangkan tentang hak asasi perlembagaan dalam persekutuan. Dalam perbincangan ini, saya akan menerangkan tentang pengenalan, terusnya hak-hak asasi utama iaitu Perkara 5, Kebebasan Diri, Perkara 8, Kesamarataan, Perkara 10, Kebebasan Bersuara, Berhimpun dan Berpersatuan dan Perkara 12, Hak Berkenaan dengan Pendidikan. Dan seterusnya saya akan menerangkan tentang contoh situasi dan akhirnya kesimpulan. ...jadi kita mulakan dengan apa itu Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan Malaysia ialah undang-undang tertinggi negara kita... ...yang merupakan narkoma asas yang menjadi panduan dalam mentadbir negara... ...dan memastikan sistem pemerintahan negara berjalan dengan adil dan teratur. Dalam Perlembagaan ini, terdapat satu bahagian penting... ...yang dinamakan sebagai Bahagian 2. Dalam Bahagian 2 ini, terdapat pelbagai hak yang memperuntukkan... ...hak kebebasan asasi rakyat. Hak-hak ini bertujuan untuk melindungi maruah kebebasan dan keselamatan rakyat tanpa mengira kaum, agama atau latar belakang. Ia memastikan semua rakyat dilayan dengan adil dan saksama dan menjadi asas ke kepada sesebuah negara yang demokratik dan juga harmoni. Hak yang pertama ialah kebebasan diri. Yang dinyatakan dalam perkara lima, hak ini menjamin bahawa setiap individu tidak boleh ditahan atau dipenjara tanpa sebab yang sah. Jika seseorang ditangkap, dan dia berhak mengetahui sebab penangkapannya dan mendapatkan peguam untuk pembelaannya. Sebagai contoh, sekiranya seseorang dituduh untuk melakukan kesalahan jenayah, dia mesti diberi peluang untuk mempertahankan diri di mahkamah sebelum dijatuhi hukuman. Ini sangatlah penting bagi mengelakkan penyalahgunaan kuasa dan memastikan keadilan ditegakkan. Baiklah, seterusnya, bagi perkara 8, ini menjamin kesamarataan di sisi undang-undang di mana ia bermaksud tidak sesiapa pun boleh didiskriminasi berdasarkan kaum, agama, jantina atau status sosial. Sebagai contoh dalam dunia pekerjaan, seorang wanita yang berkelayakan harus diberikan peluang pekerjaan yang sama seperti lelaki untuk naik pangkat. Begitu juga dalam pendidikan, semua rakyat Malaysia berhak mendapat akses yang sama tanpa mengira latar belakang mereka. Jadi hak ini memastikan keadilan sosial dalam masyarakat kita. Seterusnya ialah kebebasan bersuara, berhimpun dan berpersatuan yang dinyatakan dalam perkara 10. Ini bermaksud rakyat boleh menyuarakan pandangan mereka secara sah. Rakyat juga boleh mengadakan perhimpunan aman dan menubuhkan persatuan. Namun, hak ini perlu digunakan secara bertanggungjawab dan tidak boleh disalahgunakan untuk menyebarkan kebencian ataupun maklumat palsu. Sebagai contoh, rakyat boleh membantah sesuatu isu melalui demonstrasi aman tetapi ia mestilah mengikut undang-undang bagi memastikan keselamatan awam terjamin. Yang terakhir iaitu hak berkenaan dengan pendidikan seperti yang diperuntukkan dalam perkara 12 setiap rakyat Malaysia berhak mendapatkan pendidikan tanpa diskriminasi. Kerajaan juga menyediakan pelbagai bantuan seperti biasiswa dan pinjaman pendidikan untuk memastikan semua golongan terutamanya yang kurang berkemampuan dapat melanjutkan pelajaran. Sebagai contohnya terdapat program seperti PTPTN yang membolehkan pelajar dari keluarga pendapatan rendah untuk mendapatkan pinjaman pendidikan bagi menampung kos pengajian mereka. Ini menunjukkan bahawa perlembagaan ini melindungi hak pendidikan untuk semua rakyat. Berikut merupakan contoh-contoh situasi sebenar tentang hak-hak asasi manusia. Bagi tujuan pembiayaan pendidikan mahasiswa di institusi pengajian tinggi menjadi antara matlamat utama peranan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN. Justru PTPTN melebarkan peranannya dengan menubuhkan dana wakaf pendidikan tinggi My Wakaf PTPTN sekaligus membuka lebih banyak peluang kepada anak tempatan untuk melanjutkan pelajaran ke Menar, Menar Gading. Kita ada right untuk bersuara tapi I think government also uh, salurkan satu channel yang untuk kita uh, express kita punya perasaan juga. Uh, sebab sekarang ni kita tak ada channel yang untuk express uh, kita punya uh, feeling macam mana dengan kerajaan sekarang. So that's why kita buat perhimpunan lah and and so on. Kesimpulannya, hak asasi manusia dalam perlembagaan persekutuan ini adalah asas kepada keadilan dan keharmonian negara kita. Hak kebebasan diri, kesamarataan, kebebasan bersuara dan juga hak pendidikan adalah hak penting yang menjamin kesejahteraan rakyat kita semua harus memahami dan menghormati hak-hak ini kerana ia bukan sahaja melindungi individu tetapi juga menyumbang kepada kestabilan dan kemajuan negara. Oleh itu, marilah kita sama-sama memastikan hak asasi dihormati dan dipertahankan. Hak asasi kita tanggungjawab bersama. Oleh itu, kita sudah sampai kepada penghujung perbincangan ini. Terima kasih kerana sentia mendengar dan menonton sehingga tamat.